Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 9 Julai bersama saya Fazidah Mustafa berikut tajuk utama malam ini. Bilik sebuah pangsapuri terbakar, kanak-kanak 2 tahun maut. Juga kuota Melayu Bumi Putra bukan niat diskriminasi kelompok lain. Seorang kanak-kanak lelaki maut selepas rumah yang didiaminya di Taman Pantai Bersih terbakar pagi tadi. Mangsa berusia dua tahun itu ditemukan tidak bernyawa dalam salah satu bilik di sebuah rumah flat di tingkat dua di Taman Berkenaan. Pegawai Operasi Balai Bomba dan Penyelamat Batu Butterworth, Pegawai Bomba Kanan PBK 1 Muhammad Nasir Idris berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan pada jam 8.29 pagi berhubung kebakaran di sebuah rumah flat kebakaran melibatkan kemusnahan keseluruhan 20% punca kejadian dan jumlah kerugian dalam siasatan ketika kejadian mangsa sedang tidur dalam bilik berkenaan manakala ibunya bekerja dan ahli keluarganya yang lain sedang tidur Seorang bayi perempuan berusia setahun lima bulan maut selepas dilanggar kenderaan pacuan empat roda dipercayai dipandu sepupunya di rumah mereka di kampung Darat Kolam, Kertih malam semalam. Ketua Polis Daerah Kemaman, Superintendent Hanian Ramlan berkata mangsa Syaza Syazwina Zahra Muhammad Sazali mengalami kecederaan parah di kepala selepas terkena tayar sebelah kiri kenderaan itu dan disahkan meninggal dunia di tempat kejadian. Kenderaan itu diparkir di hadapan rumah tersebut dan pemandu dikatakan sedang mengundur kenderaan untuk ke rumah bapa mentuanya di Rasau Dungun. Siasatan awal mendapati kenderaan tersebut dipandu sepupu mangsa yang berusia 19 tahun. Superintenden Hanyan berkata dalam kejadian berkenaan, mangsa yang tinggal di rumah bersebelahan telah keluar tanpa pengetahuan ibunya dan berada di belakang kenderaan itu ketika ia sedang mengundur. Mayat mangsa dihantar ke hospital kemaman untuk bedah siasat dan kes disiasat mengikut Seksyen 41 Kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Polis membuka kertas siasatan berhubung dakwaan seorang pelajar lelaki berusia 14 tahun dibuli pelajar senior di sebuah sekolah di Alur Gajah. Ketua Polis Daerah Alur Gajah, Superintendent Arshad Abu berkata, kedua-dua pelajar lelaki berusia 16 tahun dipercayai terlibat dalam insiden berkenaan telah dipanggil untuk memberikan keterangan. Memetik laporan bernama polis sedang melengkapkan kertas siasatan sebelum dirujuk kepada pejabat pengarah pendakwaan negeri PPN. Beliau berkata kes berkenaan disiasat di bawah seksyen 323 Kanun Keseksaan. Sebelum ini media melaporkan seorang remaja lelaki berusia 14 tahun dipercayai mencekik adik lelakinya berusia 9 tahun sehingga mati dalam kejadian di sebuah rumah di Kampung Bukit Piatu kira-kira 12.30 tengah hari. Remaja berkenaan dikatakan telah berubah sikap selepas menjadi mangsa buli di sekolahnya sejak tahun lepas. Remaja itu telah ditahan reman selama tujuh hari bermula Khamis sehingga 12 Julai. Tindakan tegas akan diambil terhadap pihak yang didapati menukar bungkusan atau label beras tempatan serta menjualnya di pasaran pada harga beras impor untuk meraih keuntungan berlipat kali ganda. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kosar Hidup Datuk Sri Salahuddin Ayub dalam satu kenyataan berkata kesalahan itu tertakluk di bawah Seksyen 5 Akta Perihal Dagangan 2011. Beliau berkata mana-mana pihak yang didapati melakukan kesalahan tersebut boleh dikenakan penalti iaitu denda sehingga rm ringgit atau penjara tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya manakala syarikat boleh didenda sehingga rm ringgit. Salahuddin turut menasihati pengguna supaya lebih berhati-hati dan jika mempunyai sebarang maklumat berhubung isu berkaitan boleh mengemukakan aduan bersama butiran serta maklumat yang lengkap melalui saluran WhatsApp tertera. Aduan juga boleh dibuat menerusi talian hotline 1800 886 800, portal e-aduan KPDN dan aplikasi telefon pintar e-ADU KPDN. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan menyasarkan tanaman padi tiga kali setahun bagi mengurangkan kebergantungan negara terhadap beras import. Pengenalan program Smart Sawah Berskala Besar, Smart SBB ala Sekincan yang telah dimulakan seluruh negara sejak Februari 2021 antara langkah proaktif yang diambil ke arah mencapai matlamat itu untuk tempoh dua tahun. Setiausaha bahagian pembangunan industri padi KPKM, Datuk Azman Mahmud berkata, menerusi Smart SBB, penanaman padi dibuat secara lebih sistematik dengan menggabungkan penggunaan internet kebendaan IoT dan jentanam. Ia mampu meningkatkan hasil daripada hanya sekitar 3.75 metrik tan kepada 6 hingga ke 7 metrik tan sehektar. Program sawah berskala besar kita lancarkan di seluruh negara melibatkan lebih kurang hasilnya sekarang lebih kurang dalam 11 Uh, ribu hektar di seluruh negara kecuali di Melaka dan juga Johor lah uh, belum lagi kita lancarkan tapi di seluruh negara dan kita melibatkan lebih kurang dalam 5000 pesawah maknanya hasil pada ketika ini telah pun meningkat 50% daripada apa yang kita buat sekarang ini dan saya berharap dengan penglibatan uh, semua pesawah ianya dapat membantu golongan muda lah terutama golongan muda terlibat secara langsung Terdahulu beliau merasmikan program Smart Sawah Berskala Besar alas kincan di kampung Surau Batur, Jelawat, Bacok. Mengulas lanjut, Datuk Azman berkata KPKM juga akan bekerjasama dengan seorang profesor dari Indonesia untuk memperkenal benih padi yang hanya mengambil masa 75 hari berbanding 105 hari bagi benih biasa digunakan petani negara. Penggunaan benih berkenaan dijangka membolehkan padi ditanam 3 kali setahun sekaligus menambah pendapatan petani daripada RM1700 kepada RM4000 semusim. Dalam perkembangan lain beliau memaklumkan pihaknya belum menerima sebarang aduan rasmi berhubung kes penukaran beras tempatan kepada kampit beras import untuk menaikkan harga beras. Sistem kuota Melayu dan Bumi Putra dalam sektor pendidikan bukan bertujuan untuk meminggirkan atau mendiskriminasi kelompok masyarakat yang lain sebaliknya mahu memastikan jurang pelajar Bumi Putra di IPTA tidak terlalu besar. Sentiusa Kluster Pendidikan dan Modal Insan Majlis Profesor Negara Dr. Anwar Ahmad berpandangan sistem itu juga wajar dikekalkan kerana ia sudah termaktub di bawah perkara 153 Perlembagaan Persekutuan. Perkara 153 Perlembagaan Persekutuan memberi jaminan kepada orang Melayu dan kaum Bumi Putera dalam bidang pendidikan sekaligus memastikan kelompok ini tidak ketinggalan berbanding etnik lain. Pilihan kuota ini uh, tidak bermaksud bahawa pelajar-pelajar uh, bukan Bumi Putera uh, telah dipinggirkan ataupun telah didiskriminasikan. Itu tidak berlaku dalam konteks uh, uh, sistem kuota di negara kita untuk uh, memasuki pusat pengajian tinggi. Kita dapati sebenarnya semua kaum, Melayu, Cina, India, Bupati Sabah, Sarawak, mereka mempunyai peluang untuk sama-sama belajar di pusat pengajian tinggi Dasar itu juga bagi membantu golongan memerlukan untuk mendapat peluang sewajarnya dalam bidang pendidikan memandangkan jurang kemiskinan sesebuah isi rumah dalam kelompok itu adalah lebih tinggi. Kita dapati ramai pelajar-pelajar kita, mereka kurang cemerlang tetapi mereka biasanya berada dalam keadaan kemiskinan, mereka tidak mempunyai banyak kemudahan pembelajaran di rumah, ibu bapa mereka juga tidak mempunyai pendidikan yang tinggi jadi Ketidakcemelangan mereka itu bukanlah disebabkan oleh mereka tidak mampu untuk belajar dan juga uh, tidak boleh uh, berjaya Tetapi uh, sistem sokongan di dalam persekitaran keluarga mereka tidak banyak membantu mereka untuk menjadi pelajar yang cemerlang. Pandangan beliau dalam masa sama menyokong kenyataan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang menegaskan bahawa sistem kuota Melayu dan Bumi Putra wajar dikekalkan bagi mengimbangi jumlah pelajar kaum itu di institusi pengajian tinggi IPT. Alhamdulillah bertemu kembali. Seorang lelaki yang dipercayai menunggang secara melawan arus sehingga mengakibatkan kematian penunggang motosikal Ducati pada 14 Jun lalu akan didakwa di Mahkamah Magistrate Ampang Jaya esok. Ketua Polis Daerah Ampang Jaya, Asisten Komisioner Muhammad Azam Ismail berkata suspek lelaki berusia 41 tahun dari Kajang Selangor itu sebelum ini sudah dirakam keterangan ketika membuat laporan di Balai Polis Trafik Kajang. Menurut Muhammad Azam suspek akan dihadapkan ke magistrate mahkamah Ampang Jaya pada jam 8.30 pagi esok untuk pertuduhan. Dalam kejadian kira-kira jam 1 tengah hari, mangsa yang menunggang motosikal Ducati meninggal dunia selepas terbabas dan terjatuh dari jejambat Suka apabila cuba mengelak penunggang motosikal lain yang melawan arus. Produk sarung kaki yang didakwa mampu melindungi dan meningkatkan kesihatan kononnya diperakui oleh Kementerian Kesihatan KKM adalah palsu. KKM dalam hantaran Facebooknya nafi memberi perakuan untuk produk tersebut dan memaklumkan bahawa ada pihak tidak bertanggungjawab telah menggunakan nama KKM untuk mengelirukan orang ramai. Menerusi hantaran palsu itu, pihak terlibat menyatakan bahawa KKM berjanji untuk membayar balik jika ia tidak berkesan. Jelas KKM, kenyataan seperti itu boleh mengundang kekeliruan dalam kalangan masyarakat memandangkan KKM tidak pernah merakukan produk tersebut. Menurutnya mana-mana pihak yang didapati menyebarkan maklumat palsu berhubung perkara itu boleh dikenakan tindakan di bawah seksyen 211 dan 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Sehubungan itu KKM menasihati orang ramai agar menghentikan sebarang perkongsian maklumat tersebut. Kerajaan Perpaduan meluluskan jaminan kerajaan sehingga 9.9 bilion ringgit untuk FELDA menerbitkan sukuk sekaligus memastikan pelan pemulihan FELDA termasuk lupusan hutang peneroka dapat dilaksanakan. Kementerian Kewangan dalam satu kenyataan berkata bermula tahun 2023 kerajaan telah menyalurkan peruntukan sehingga 1 bilion ringgit setahun bagi membolehkan penebusan semula sukuk FELDA yang antara lainnya membiayai hapus kira hutang peneroka. Jumaat lepas Perdana Menteri mengumumkan peruntukan dana 1 bilion ringgit setahun untuk disalurkan kepada FELDA sepanjang tempoh 10 tahun bagi memastikan kelangsungan agensi perancangan tanah berkenaan. Operasi haji tahun ini yang membabitkan kuota penuh 31600 jemaah buat pertama kali dalam tempoh 4 tahun berjalan dengan lancar meskipun berdepan pelbagai cabaran. Lebih membanggakan apabila kumpulan jemaah haji Malaysia sekali lagi mendapat pengiktirafan oleh Arab Saudi sebagai jemaah haji yang berdisiplin dan mempunyai sikap yang baik selain berilmu. Cadangan saya, sekian sejawat saya tuan yang Dr. Taufik Fauzan Rabia, ah, iaitu Menteri Haji dan Umrah Arab Saudi yang tak henti-hentilah memuji uh, disiplin uh, betapa disiplinnya Jemaah Haji Malaysia ini dan mudahnya untuk uh, menjaga uh, Jemaah Haji Malaysia ini dan selain daripada itu dia satu perkara yang dia puji itu daripada sudut ilmu uh, berkaitan dengan haji, Dia mereka memang tahu detail rukun-rukun uh, wajib haji sebab memang Menteri Haji ni tanya dengan jemaah haji Malaysia kita ni. Beliau ditemui media selepas menyambut kepulangan 350 jemaah haji Malaysia di Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA malam semalam. Kumpulan jemaah haji itu tiba pada pukul 9.55 malam menerusi penerbangan Saudi Airlines yang berlepas dari Jeddah pukul 8 pagi waktu tempatan. Mengulas lanjut berhubung operasi haji, beliau memaklumkan seramai 70 jemaah masih dirawat di pusat rawatan TH di Makkah dan Hospital Arab Saudi manakala 9 jemaah haji meninggal dunia di Tanah Suci Makkah setakat hari ini. Sementara itu tambah Datuk Dr. Muhammad Naim, pihaknya telah meminta pengurusan tertinggi Tabung Haji untuk mengadakan mesyuarat pasca haji bagi menilai setiap maklum balas daripada 18 sektor serta ruang penambahbaikan yang boleh dibuat. Perbincangan juga akan dibuat bersama penyedia perkhidmatan haji di Arab Saudi bagi menilai semua tahap perkhidmatan dan kemudahan sepanjang musim haji tahun ini. One Hour Malaysia Clean Up, satu inisiatif terbaru Kementerian Kesihatan KKM bagi mengurangkan kes dan risiko kematian akibat demam denggi di negara ini. Menterinya Dr. Zaliha Mustafa berkata, aktiviti bulanan menerusi inisiatif Madani Afiat itu turut bertujuan untuk memusnahkan tempat pembiakan nyamuk Aedes secara konsisten. Ketua Malaysia Clean Up dijadual pada setiap hari Sabtu minggu keempat. Tambah Dr. Zaliha Selangor merekodkan kes denggi tertinggi tahun ini dengan peningkatan sebanyak 1.39% iaitu 29,382 kes berbanding 16,133 kes pada tahun sebelumnya. Nah, bagi negeri Selangor, negeri Selangor pula Selepas melancarkan Gotong Royong Mega Perangi Edis 1.0 dan One Hour Malaysia Clean Up di Batu Cave, turut hadir Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Cha'ari. Pernah terjatuh dan terbaring di dapur bersendirian sehingga keadaan itu disedari adik lelakinya. Begitulah dugaan dilalui ibu tunggal Zainah Kasim 51 tahun yang disahkan menghidap kanser payudara tahap 3. Dengan keadaan kesihatannya yang kurang mengizinkan, dia pula terpaksa tinggal bersendirian di rumah pusaka orang tuanya di Kampung Tanjung Pandam Terap, Kedah. Kisah pilu menimpa ibu kepada tiga anak ini bermula Oktober tahun lalu selepas doktor pakar Hospital Sultanah Bahia HSB Alosta mengesan ketulan pada payudara kanannya. Zainah kemudian dinasihatkan menjalani pembedahan untuk membuang payudaranya. Pihak doktor dia tengok ada ada ketulan kan. Tapi pijak kat Hospital Bahia tak dapat tak dapatlah nak kesan penyakit tu sampai bulan 10 buat operasi baru dapat kesan. Hmm. Lepas tu dia dia lepas dapat kesan tu baru dia dia operate semua. Menurut Zainah, dia terpaksa tinggal bersendirian memandangkan anak sulung yang berusia 26 tahun tinggal bersama bekas suami manakala anak keduanya menetap di Selangor bersama suami. Manakala anak ketiganya masih lagi menuntut di pusat pengajian agama di Pahang. Tinjauan kru berita Al Hijrah turut mendapati rumah pusaka kian uzur dimakan anai-anai, malah lebih sadis ruang ini akan digenangi air tatkal hujan. Hidupnya yang hanya bergantung kepada bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM sebanyak RM500 sebulan tidak cukup menampung kos perubatannya, apatah lagi untuk membaiki keadaan rumahnya ini. Ubat memang tak beli harap hospital je. Kira teruk lah, kira macam. Memang teruk lah. Memang tak cukup lah, tapi nak buat macam mana kan? Eh? Kisah Zainah mendapat perhatian Cancer Survivors Malaysia CSM. Pengurusinya Zuraini Kamal berkata, pihaknya akan membantu menampung kos ulang alik ke hospital bagi menjalani kemoterapi dan pemeriksaan lanjut selain bantuan barangan keperluan dapur dan susu khas. Sumbangan kepada Zainah boleh disalurkan ke akaun Bank Simpanan Nasional BSN miliknya seperti tertera atau hubungi di talian 019 491 9072. Pesawat lebih muatan 20 penumpang di arah keluar. 20 penumpang pesawat EasyJet diarahkan untuk meninggalkan pesawat selepas juruterbang menyedari ia telah melebihi had berat selamat untuk berlepas. Penerbangan dari Lansrod ke Liverpool itu mengalami kelewatan selama 2 jam kerana masalah tersebut. Berdasarkan pengumuman yang dilakukan juruterbang pesawat tersebut, mereka tidak boleh berlepas kerana melebihi muatan dan keadaan cuaca yang agak buruk. Susulan itu, juruterbang meminta 20 individu untuk meninggalkan pesawat tersebut secara sukarela. Sebagai balasan, setiap daripada mereka akan mendapat 500 euro dan bakal menaiki penerbangan seterusnya dengan kadar percuma. Jelasnya arahan tersebut terpaksa dilakukan atas faktor keselamatan para penumpang mereka. Sementara itu, jurucakap EasyJet berkata, Kata arahan seperti itu sering dilakukan dalam operasinya kerana bergantung kepada keadaan cuaca semasa. Enam maut selepas pesawat ringan terhempas berhampiran lapangan terbang French Valley di California. Kejadian tersebut merupakan nahas kedua di lokasi sama dalam tempoh empat hari. Menurut Jabatan Perhutanan dan Pelindungan Kebakaran California serta Jabatan Bomba Daerah Riverside, pesawat Cessna 550 terhempas pagi semalam dan kesemua penumpang disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Susulan insiden tersebut, ejen syarikat itu gagal dihubungi untuk memberi sebarang komen serta keterangan lanjut. Dalam pada itu, pejabat media NTSB mengeluarkan kenyataan bahawa penerbangan tersebut terhempas ketika cubaan mendarat kali kedua. Ketika ini faktor kabus tebal dan ketiadaan menara serta kawalan trafik menjadi antara punca pesawat ringan tersebut terhempas. Pakar-pakar kesihatan memberi amaran bahawa sejenis virus pembunuh kini merebak ke serata Eropah. Ia menjadi ancaman terbesar kepada kesihatan awam selepas menjangkiti penduduk di Iraq serta Namibia. Virus penyebab demam berdarah Crimea Kongo CCHF itu juga menyebabkan dua kematian di Pakistan manakala beberapa kes baru dikesan di Sepanyol. Jangkitan CCHF juga berkemungkinan besar akan dikesan di Britain tidak lama lagi. Ketua Perubatan Veterina di University Cambridge, James Wood berkata CCHF boleh menularkan jangkitan di Britain melalui vektor cingkenit atau kutu babi CCHF mempunyai kadar kematian antara 10 hingga 40% dalam kes teruk. Pesakit akan mengalami penyakit kuning, perubahan emosi dan deria rasa terganggu. Apabila berlanjutan, bengkak, pendarahan hidung dan pendarahan tidak terkawal pada kesan gigitan akan berterusan sehingga 2 minggu. Di India, dua individu ditahan polis selepas memaksa seorang lelaki menjilat kaki mereka di dalam sebuah kenderaan. Lebih buruk, mangsa turut dipukul dengan teruk kerana menolak permintaan mereka itu. Penahanan kedua suspek tersebut disahkan oleh Menteri Dalam Negeri, Narotam Mishra, susulan perbuatan mereka yang melampaui batas. Berdasarkan rakaman yang tular di media sosial, suspek telah menampar mangsa berulang kali dan mengarahkan mangsa menyebut namanya beberapa kali. Mangsa dikenali sebagai Mohsin Han terpaksa menjilat kaki suspek Golu Gurjar selepas tidak sanggup dipukul. Dalam pada itu, pegawai polis tempatan memaklumkan bahawa kes tersebut akan disiasat di bawah Seksyen Kanun Keseksaan dan Menculik. Polis turut memaklumkan bahawa suspek melakukan tindakan berkenaan kerana mahu membalas dendam terhadap mangsa yang sebelum ini pernah memukulnya. Pelan untuk membina kincir angin di Taman Negara Ado khas untuk gajah di Afrika Selatan mendapat tentangan aktivis hidupan liar. Mereka bimbang turbin yang dipasang akan mengganggu landscape dan memberi kesan kepada habitat gajah. Lebih 200 turbin akan dipasang di Taman Negara Ado. Keputusan itu mendatangkan kemarahan operator pelancongan dan pencinta alam. Menurut seorang veterina yang juga pemilik rumah persinggahan di kawasan tersebut, William Folt, ladang kincir angin itu akan menghancurkan pengalaman indah ke safari. Katanya, mereka tidak menentang pembinaan ladang kincir angin itu, namun berharap ia tidak dipasang di kawasan yang mempunyai nilai alam sekitar dan ekopelancongan yang tinggi seperti di Edo. Pembinaan berkenaan didakwa akan merosakkan persekitaran tempatan dan penduduk. Malah Bunyi bising turbin itu dijangka akan menyebabkan komunikasi infrasound frekuensi rendah 600 gajah terhalang. Sekian untuk malam ini. Banyak lagi kandungan berita Al Alijrah menerusi platform media sosial seperti Facebook, Twitter, Youtube, Instagram dan TikTok. Dan jangan lupa alijrahnews.com untuk laporan berita dalam dan luar negara serta artikel eksklusif. Saya Fazida Mustafa, satukan umah dengan ilmu bagi memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum dan selamat malam.